Okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Okay, perkenalkan nama aku Afdal Zikri. Okay, hari ni aku nak buat apa? Aku nak buat reaction sikit pasal lagu Kelabu by Yoni Boy dan Azlan, the type writer, official music video guys. Okay. Ini dia punya video ni keluar pada 7 Ogos 2020. Kiranya masih fresh lagi lah. So sebelum ni sebenarnya lagu ni dah keluar, cuma dia tak keluarkan lagi music video tu. So dengan music video ni kita boleh tahu karakter apa yang nak dibawa oleh Yoni dengan Azlan. Okay. So kita para pendengar ni lagi faham lah apa yang nak disampaikan oleh lagu Kelabu ni. Okay. So tanpa membuang masa lagi guys, kita pergi dengar. Jom kita dengar dan kita reaction sendiri lagu Yoni Boy dan Azlan ni. Official music video guys. So let's go. Gempak guys. Awal-awal dah gempak guys. Kotak. Ada kotak Kelabu dalam tu apa? Macam chip. Chip macam chip. Kata-kata dariku, ku tak kurangkan janji jadi liraku keluh. Ku hanya mau rasa diriku dipeluk. Ku sediakan payung untuk memang cocok lah dengan lagu ni. Maafkan salah silap, ku tahu yang aku dibersalah. Ku hanya mau jadi tempat untuk mengharu kau susah. Walau hanya mampu berdiam, walau hanya mampu mendengar isi hati kau, aku senang. Janji sifat kau tak berbagai. Mataku rindu memandang engkau, aku coba untuk bertahan. Oh yeah, ya aku tahu kau mahu ku senyum, tapi hati ini semakin mencinta padamu. Dia nak bergurau guys sebenarnya. Ku tidak mau hanya kata-kata diriku. Ku takut akan janji-janji. Dia pergi nyorokkan ubat member guys sampai hati. Ku hanya mau rasa diriku dipeluk. Ku sediakan payung untuk engkau berteduh. Sampai mati member. Dia throwback balik. Dia terjun bangunan. Gempak serius. Okay guys. Okay. Untuk video ni memang banyak. Sebenarnya Yoni dengan Azlan ni dia nak sampaikan karakter tu. Kita boleh nampak dua karakter Yoni dengan Azlan ni dia bawa karakter yang berbeza. Yoni ni dia jenis yang macam pendiam, lepas tu dia macam tak nak diganggu lah.
Tapi yang Azlan ni pula dia jenis yang have fun, yang happy, nak kacau orang kan. Tapi dia happy-happy, dia kacau orang tapi dia tak fikir apa yang kawan dia rasa, Yoni rasa tu. So dia kacau sampai dia tak faham lah apa yang dihadapi oleh Yoni tu. Mungkin Yoni tu tengah stres, dia tengah sakit tadi, dia makan ubat kan. Lepas tu boleh pula dia pergi, si Azlan ni pergi nyorokkan ubat member sampai mati member. So pengajaran dia dalam yang apa aku dapat lah berdasarkan muzik video ni, kita kalau nak bersuka-suka tu kita boleh, cuma kita kena faham perasaan orang lain dengan kita punya gurauan tu kan. Jangan sampai kita ni gurauan tu mendatangkan mudarat dan boleh buat kita rasa serba salah seumur hidup. Itu yang mungkin lah nak disampaikan oleh Yoni dengan Azlan ni lah, berdasarkan lagu Kelabu ni. Okay, lepas tu sampai nak terjun bangunan sekali guys. Asyik baik si Yoni tu ada. Tapi dia punya grafik dia punya kolaborasi diorang ni memang mantap Yoni dengan Azlan lagi kan. Memang orang kata cocok lah diorang punya kolaborasi tu. Memang sedap memang terbaik. Aku harap video ni boleh cecah 1 juta dan ke atas lah. Sebab lagu ni serius, mantap. Dan dia punya muzik video dia pun gempak kan. So korang, aku recommend lah, para pendengar boleh pergi YouTube, search lagu Kelabu official music video. So dalam tu korang dengar lah sebelum nak tidur ke apa kan. Pasang lagu ni kan. Memang korang, kalau korang faham lirik, korang faham dia punya karakter dia, korang boleh menyelami lagi lagu ni. Boleh faham lah apa yang disampaikan kan. Okay, so untuk Yoni dengan Azlan, korang memang terbaik, 100% aku bagi. Semoga lagu ni boleh meletup suatu hari nanti di Malaysia. Okay, yang dah meletup pun. Okay, so itu saja reaction daripada aku. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.